welcome to Don't Be a Tutut. Janganlah jadi tutut. Aktifkan Call Me Tunes. Korang boleh setkan lagu apa yang korang nak mainkan setiap hari. Dial bintang 323 hash dan pergi ke Manage My CMT. Pilih lagu dan bila korang nak mainkan lagu tersebut. Saya pilih lagu yang slow untuk hari biasa supaya kawan-kawan saya tahu saya tengah fokus untuk bekerja. Saya pilih lagu yang rancak untuk hari Minggu. Barulah seronok. Ataupun random je. Okay, stop. Izinkan gua bagi hadiah dekat lu. Oh, thank you. Korang pun boleh send Call Me Tunes kepada kawan-kawan sebagai hadiah. Pergi ke Manage My CNT, tekan Send to a Friend dan masukkan nombor telefon kawan anda. Senang je kan? Banyak senang oh. Apa sahaja dia dapat baju yang cantik, saya dapat semua. Okey, tak apa. Bertenang. Cool. Bunyi telefon kau tu. Actually, my Call Me Tunes very nice lah. Dan kalau saya mau boleh kan? Mestilah boleh. Korang boleh like dan juga copy Call Me Tunes. Tekan bintang sebelum kawan korang jawab panggilan. Lepas tu dah boleh dapat dah lagu tu. Are you serious? Dress. Oh, ha, ha, ha. Kau ketawalah semua. Ada siapa yang pandai ni susah pakai dress yang sebenarnya sangat cantik dan comfortable. Oh, ada ribbon. I like it very much. Janganlah jadi tutut. Dial bintang 323 hash dan aktifkan Call Me Tunes.